serius ya, have fun. Mungkin boleh gunakan sex toys dan sebagainya. Allah. Soalan yang baik. Boleh gunakan sex toys tak? Okey, kita jawab. Pada pendapat saya ada masalahnya. Sebab ada satu ayat Suratul Mukminin ayat 1 ke ayat 6. Kita kena baca sepenuhnya. Seorang mukminin itu antaranya adalah orang-orang yang menjaga furujihim, maknanya menjaga faraj-faraj mereka kecuali dengan isteri atau suami mereka lah. Dari situ saya rasa foreign object kan. Ada khilaf bahawa dia boleh dibenarkan sebab dia bukan spouse. Sebab di situ spesifik tau, dia cakap furuj, bermakna alat kelamin. Alat kelamin itu harus dijaga kecuali suami dan isteri. Jadi bila awak gunakannya, lainlah kalau awak gunakan sex toy itu untuk basuh muka ke apa tu lain. Tapi kalau awak gunakannya untuk alat kelamin, itu ada masalahnya. Masalahnya berlarutan sebab kalau kita mula gunakan foreign object dan kita puas, satu hari nanti kita terfikir kalau kita gunakan foreign talent. Apa dia? Foreign talent. Bila saya cakap ini sebab foreign object ini, sex toy ini sebenarnya dia lebih memuaskan daripada isteri atau suami kita. Macam vibrator tu, seorang lelaki tak akan dapat melakukan seperti vibrator. Kepuasan itu ada sangat tinggi. Dan ada sex dolls itu sekarang di Jepun yang sangatlah cantik, cun langsung dan tak berubah, tak tua. Tak tua. Dan kulitnya itu sangatlah halus dan sebagainya. Jadi itu pun foreign object, itu pun sex toy. Jadi mana pembahagiannya? Dari sudut fikir. So, dari sudut hubungan pula, saya berikan satu perumpamaan. Dia ibarat kita tak tahu seni mengurut, sedangkan pasangan kita itu suka diurut. Jadi kita belikan dia satu massage chair. Tapi bayangkan kalau kita cuba mempelajari seni mengurut dan kita tekun berlatih mengurut satu sama lain dalam proses belajar mengurut. Walaupun pada mulanya urutan kita tu sendiri tidak sebaik urutan kursi itu, tapi lama kelamaan setelah kemahiran itu meningkat, urutan kita akan jauh lebih memuaskan daripada urutan massage chair. Sebab sentuhan manusia ini tidak ada bandingnya dengan sentuhan mesin. Dan yang lebih penting adalah jalinan antara kita dengan pasangan kita semakin erat kerana sentuhan serta maklum balas dari kata-kata manis yang terluah semasa kita berlatih berkali-kali. Pendek kata, bolehkah massage itu mengganti urutan yang diiringi dengan kasih sayang? Jadi menggunakan sex toys itu adalah ibarat shortcut atau jalan mudah yang memberikan manfaat jangka masa pendek dan instant, cepat. Tapi dalam jangka masa panjang, pendekatan sex toy ini, pertama, ia boleh membuat pasangan kita tergantung pada alat-alat untuk kepuasan berakhir. Kedua, ia mengalihkan tumpuan kita dari kegiatan-kegiatan yang seharusnya kita lakukan untuk mengeratkan jalinan antara kita dari segi sentuhan, kata-kata serta kesemua deria panca indera kita. Jadi, kesimpulannya ialah sex toy ni dia banyak range. Jadi yang Osman bincangkan ialah sex toy yang digunakan untuk alat kelamin, vibrator, ya dildo. Dan ini adalah sex toy yang tak dibenarkan sebab ia memasuki alat kelamin kita atau dimasukkan. Ada sex toy lain yang dari segi macam handcuff, jari atau you ada rotan. Actually apa-apa kat rumah pun boleh jadi sex toy lah. Tuala ke apa kan. So this kind of sex toy pada saya okey lah. Jadi panduan apa bendanya dan cara digunakan. As long as dia tak memasuk ke tak ada alat kelamin, is okay. Pada saya panduan yang lebih penting ialah dalam menggunakan sex toy ni, satu, tak ada mudarat. Jangan sampai awak handcuff lepas tu tak tahu kunci kat mana, kena panggil polis ke atau pemotong besi. Dan dua, dia mesti ada persetujuan kedua suami isteri. Mungkin sekali ada suami bilang saya nak pakai sex toy nak jadi macam nurse. Isteri bilang alamak takut tengok macam ni. Jadi mesti ada persetujuan dan dia tak memudaratkan. Dan ini digunakan untuk lebih memberahikan